Menteri Keuangan Britain yang baru sahaja dipecat, Kwasi Kwarteng percaya tempoh perkhidmatan Perdana Menteri Britain, Liz Truss, bakal berakhir dalam tempoh beberapa minggu akan datang berikutan keputusan yang dibuatnya. Beliau berdepan konflik dalaman selepas beberapa anggota Parti Konservatif sedang mempertimbangkan untuk menyingkirkannya. Kwarteng yang sebelum ini merupakan sekutu rapat Truss menjadi menteri keuangan kedua paling singkat berkhidmat, iaitu selama 38 hari selepas dipecat Truss pada Jumaat lalu. Difahamkan keputusan Truss memecat Kwarteng hanya akan menyebabkan kedudukannya sebagai Perdana Menteri semakin goyah. Kwarteng berpendapat Truss mungkin boleh menjadi Perdana Menteri hanya beberapa minggu sahaja lagi. Sehingga kini Truss menolak gesaan untuk meletak jawatan dan berkeras meneruskan khidmatnya sehingga keadaan di Britain kembali reda.